Seorang penjenayah antara paling dikendaki di Kelantan bersama teman wanitanya ditahan selepas cuba merempuh dan mencederakan anggota polis di hadapan Sekolah Kebangsaan Bukit Marak, Binjai, Kota Baru. Penjenayah tersebut mempunyai 13 rekod jenayah terlibat dalam kes kecurian kenderaan dan samun bersenjata di negeri itu. Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim berkata, hasil maklumat orang awam pada pukul 2 pagi, pasukan polis peronda terlihat sebuah kereta dalam keadaan mencurigakan. Suspek yang berumur 43 tahun ketika disoal anggota polis secara tiba-tiba bertindak secara agresif dan ganas, cuba melanggar anggota polis. Polis bertindak dengan melepaskan beberapa das tembakan ke arah tayar kereta tersebut, menyebabkan kedua-dua tayar pancit dan ditahan selepas cuba melarikan diri. Kedua-dua suspek ditahan reman selama seminggu bermula hari ini mengikut Seksyen 379A dan 395 Kanun Keseksaan. Polis menemui sebilah pedang panjang, pisau, kain yang diubah suai menjadi topeng, dokumen kenderaan dengan nombor pendaftaran dipercayai palsu.